Di penggantian pemain adalah satu kemestian untuk menghidupkan momentum. Sambil Wan Zack bergerak daripada sebelah kiri, hantaran ke tengah. Gua kecil untuk paskan perak. Oh, cantik! Gol yang dicari terhasil daripada Gua Kecea. 18,000 penyokong yang meletus, meledak melihat kepada jaringan itu. Dari sini kesilapan daripada Syarul saat memberikan peluang kepada Wan Zack, dan apabila itu berlaku, JDT tidak berada dalam posisi-posisi yang tepat untuk menghalang gerakan ini. Dan Gua Kecea, ya, ketenangan beliau dan meletakkan dia jauh daripada kedudukan Shihan. Satu gol yang sangat berkualiti daripada Lucia.